Rancang Harta Pusaka bersama As-Salihin. Okey, dah masuk siri ketiga hari ini. Kita nak bercakap mengenai kepentingan merancang harta, wasiat, kunci pentadbiran harta pusaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey dan kita juga bersama-sama dengan Puan Amna Fazilah Ismail yang merupakan timbalan Presiden Asal As Hind Trusti Berhad. Assalamualaikum Puan Amna. Waalaikumsalam Puan. Okey. Baik hari ini bila cakap pasal wasiat ya. Wasiat adalah kunci Kunci kepada perancangan Harta Pusaka. Kenapa dia jadi kunci? Dan uh, sedangkan kita tahu banyak juga mungkin dokumen-dokumen lain yang lebih penting, ataupun instrumen lain yang boleh kita buat untuk merancang Harta Pusaka. Hmm. Uh, adakah hitam putih kunci wasiat ini paling nombor satu ke macam mana? Kita dengar dahulu mengenai wasiat ini. Uh, Puan Amna. Hmm. Uh, wasiat ni uh, yang Puan cakap kunci tu sebenarnya dia merupakan satu instrumen uh, untuk mempercepatkan uh, proses pentadbiran dan pengagihan aset. kunci tu kenapa? Hmm. Sebab dia uh, melalui wasiat. wasiat ini uh, kita dah uh, uh, nyatakan secara jelas eh si pewasi ada nyatakan secara jelas hasratnya untuk melantik pentadbir harta pusaka atau kita panggil uh, wasi ya hmm. uh, yang akan menguruskan uh, harta pusaka dan juga liability beliau apabila beliau meninggal dunia hmm. so jadi kunci kepada uh, harta pusaka ni sebenarnya pencairan aset tu adalah pentadbir ya pentadbir di mana pentadbir itu perlulah disahkan oleh mahkamah uh, mahkamah sivil ya perlu disahkan oleh mahkamah sivil di mana kuasa diberi oleh uh, kepada beliau oleh mahkamah melalui perintah yang kita namakan sebagai grant probate so uh, uh, tanpa wasiat proses untuk uh, mendapatkan surat kuasa ni lebih panjang berbanding dengan ada wasiat sebab uh, pelantikan pentadbir Uh, tanpa uh, ada dokumen wasiat perlulah tampil ke mahkamah membuat permohonan uh, untuk beliau disahkan sebagai pentadbir berbanding dengan uh, kalau kita buat wasiat uh, pentadbir telah dilantik di dalam wasiat ah uh, pentadbir tersebut uh, apabila berlaku kematian sahaja beliau boleh terus membuat uh, permohonan ke mahkamah untuk mengesahkan pelantikan tersebut kan uh, bila dah dapat perintah daripada mahkamah kunci pentadbiran tu dah dapatlah hmm. uh, itu yang uh, kita namakan uh, sebagai uh, waset tu adalah uh, satu Uh, dokumen, hmm. uh, yang, uh, uh, dokumen, dokumen yang fungsinya melebihi dokumen-dokumen yang lain ah, Dia kunci tu memudahkan lah yeah, ya Perjalanan betul. atau pengurusan harta tu Tapi hmm. kalau kita buat wasiat sendiri Tulis juga sendiri Tapi tak ada orang yang sahkan ya, Tak ada melalui mahkamah ni Dia jadi macam wasiat tu mungkin uh, berlaku uh, penipuan ke Atau macam mana Puan? Uh, ha. Dia masa kita buat uh, dokumen tu sebenarnya tak perlu dapat dan baru kita bawa uh, kepada mahkamah untuk pengesahan uh, kesahihan uh, dokumen tersebut hmm. uh, cuma dari segi uh, untuk uh, kita legalize uh, perlantikan uh, wasi yang telah dilantik uh, di dalam wasiat tersebut perlu melalui proses mahkamah di mana dokumen wasiat tersebut perlu dimajukan ke mahkamah supaya mahkamah mengesahkan perlantikan seseorang yang telah dilantik di dalam wasiat sebagai wasi tersebut. So hanya Orang yang telah dilantik hmm. oleh uh, di dalam dokumen dan juga orang yang telah disahkan oleh mahkamah. Uh, dan namanya telah dicatat di dalam uh, surat kuasa uh, Ataupun bagi kes yang berwasiat kita panggil surat kuasa tersebut adalah Gun of Probate uh, Dia lah yang mempunyai kuasa untuk uh, melaksanakan pentadbiran Harta pusaka si Mati uh, secara total hmm. uh, uh, Menyelesaikan hutang uh, piutang si Mati uh, Dan akhirnya uh, uh, step yang akhir itu melaksanakan pengagihan Okey, uh, baik. Jadi bersama dengan Asalihin yang merupakan uh, tempat untuk memelihara, melindungi dan mengagih harta. Eh. Jadi kita hmm. juga bersama Tuan Haji Abdul Aziz, ya. nyap lama tu, okay. <laughs> sebagai ketua Pegang eksekutif Asalihin Trusti Berhad. Pastinya ramai yang mencari untuk mendapatkan uh, saluran yang betul. Dan bila bersebut pasal uh, wasiat ini, mungkin ada juga mentaliti orang Islam yang kata eh tak payah wasiat-wasiat lah. Islam kan ada fara'id. Uh, serahkan je lah uh, ikut hukum fara'id tu. Tapi ada ada juga uh, contohlah eh. um, aku ni nak wasiat apa harta pun tak ada uh, harta tak ada tapi sebenarnya tinggal banyak juga harta tu mungkin dia tak perasan ataupun ada yang kata uh, uh, tak perlu pun nak tulis wasiat ni uh, serahkan je kepada yang hidup tu pandang-pandang mereka lah kita ni nak nak berdepan dengan Tuhan ni kan uh, apa pandangan Tuhan Haji bagi mereka yang mungkin rasa macam wasiat ni tak penting pun jadi saya nak tambah sikit apa Amnah cerita tentang wasiat soalan tadi pada hmm. Puan bila buat suat wasiat tu yang maknanya pengesahan wasiat sahih ke tidak bila orang tu tulis wasiat satu-satu cirinya kena ada dua saksi hmm. dua saksi aa, yang yang menyaksikan orang wasiat tu sahih jadi bila dia tugas si saksi dia menentukan orang ni waras hmm. ha, itu important ni eh? waras orang hmm. yang sahih wasiat tu waras dia tahu apa dia sahih Pasal apa ini Bila kita orang tu dah mati Wasiat tu serah kepada mahkamah Kalau ada uh, Tak persetujuan hmm. Mahkamah akan panggil saksi ni Betul ke orang ni sign ke tidak hmm. Tengok kesahihan waksi So important Dokumen tu walaupun masih hidup okey, Tapi bila dah tak ada Dokumen tu become legal dokumen Uh, kalau ada pertikaian Siapa yang saksi Akan dipanggil Okey hmm. ya yeah, memang Dia waras Itu yang bila nak buat wasiat ni Orang antara Dua dua alam ni Tak boleh buat Hmm uh, dia, Sekejap sini betul. Sekejap sana Tak boleh kan uh -huh. Kita dalam nazak Tak boleh buat Ya yeah. Pasal dia Tak tentu kan uh, Itu important itu, tak, itu wasiat itu important Jadi soalan tadi uh, Puan Nazira cerita Tentang uh, kata tak payahlah buat wasiat harta. harta pun tak ada kan nak bagi apa kan pada, -pada dia lah nak hidup kan kita ni saya ha. saya selalu cakap, hari tu pun kita cakap orang tanya macam ni ha. saya cakap kereta pun harta hmm kereta pun kena agih walaupun tak habis bayar walaupun lagi walaupun tak habis bayar pasal kita ha. nak tahu nak menentukan siapa punya umpama kereta katalah kereta ha. kata proton lah ha. kereta adalah kereta tu tu hak dia hak apa ni ni waris tu berhak atas kereta tu so macam mana nak agih kereta takkan kita nak belah empat aa uh -uh. ha, tu dalam wasiat dia sebut harta dia cuma satu kereta lah aa ha, duit EPF lah aa ha, takaful lah ini semua patut dia kita selepas ha, Itu pelantikan wasi botol kalau dia tak buat wasiat uh -huh. macam apa amnah cakap kita kena panggil waris sama duduk bincang siapa nak jadi pentadbir bila hmm. harta-harta tu bawah bawah pada 2 juta Kenapa pergilah pejabat uh, Pusaka kecil. Aka hmm. sana dia orang akan bincang dan pejabat Pusaka naftar tu akan tanya siapa nak jadi. Ah okay. ha, tetapi so dia akan uruskan semua hmm. Jadi pengurusan wasiat kita bukan kata pengagihan selepas pembayaran hutang. Hmm. Ha itu important eh net amount hmm. bukan kata gross net. Sebab apa? Kita sebagai wasi kena penting yang si mati tu. Mm -mm. Bukan hidup. Okay. Ah, dia nak jumpa Allah tak boleh ada hutang dunia. Itulah betul. Ah. Nak sesayau dunia ni dulu. Ha. Kita kena tengok. Jadi kalau selain hutang dunia masih ada, mm -mm. dia bergolaklah dia tak dapat jumpa. Dia tak dapat pergi syurga. Jadi kita sebagai wasi, mm. walaupun individu mm -mm. ataupun syarikat, kami syarikat, kami selalu pentingnya, penyelesaian hutang piutang si mati baik hidup ah uh, ni uh, apa ni uh, dunia dan akhirat uh, dunia punya hutang dengan akhirat okay. zakat fidiah semua kita selesai. Baik tuan Haji, tadi ya. tuan Haji sebut pasal kena ada dua saksi kan sebab hmm. kita tahu ada juga yang boleh tiru tanda tangan. Hmm. Betul eh? ya? Yeah, yeah. Biasalah hmm. dalam drama hmm. ni yeah. macam-macam kan. Ha. Okey, tapi drama tu drama betul-betul, drama hmm. kehidupan hmm. memang berlaku dalam masyarakat kita. Hmm. Baik bercakap mengenai kepentingan merancang harta, wasiat kunci pentadbiran harta pusaka. Mungkin ada yang nak bertanyakan soalan 0326927939 ataupun hmm. ialah nak berkongsi pengalaman ke hmm. uh, bertanya dengan baik um, melibatkan juga isu-isu yang uh, katalah ada orang yang mempunyai anak OKU uh, dia uh, ada juga macam kes lembam ke contoh kan eh, dia tak boleh nak uh, handle nak uruskan harta itu uh, macam mana dengan hak-hak Golongan ini Mereka ini Dan siapa yang boleh Uruskan harta mereka Sebab kita takut yeah. Ada yang mengambil kesempatan Oh Dia ni ada anak yang Tak boleh nak uh, Berfikir macam orang lain mm. Ada yang ambil kesempatan Ah, uh, Biarlah dia jaga Dan dalam masa yeah. yang sama Masuk poket sendiri mm. ah, Apa eh, antara Saya, saya tu? nak Puan Amnah cerita Tentang ciri-ciri wasiat ni. Ha. Mm. Ha. Ha. Silakan Cira -cira Puan Amnah Ciri-ciri wasiat ah uh, <coughs> bila kita sebut wasiat tu sebenarnya dia bukan instrumen pengagihan semata-mata hmm. <coughs> kan uh, tapi kalau uh, biasa layman uh, kita sebut wasiat uh, uh, yang di dalam minda orang tu adalah pengagihan hmm -hmm. tetapi uh, dari segi uh, perlaksanaan wasiat tu sebenarnya dia lebih daripada itu kan wasi yang berwibawa mm -mm. yang uh, amanah uh, yang boleh dipercayai yang ada maknanya uh, bila dia buat uh, laksanakan tugas sebagai wasi dia mengambil uh, pendekatan uh, adil bagi semua pihak mm. kan tu satu Lepas tu, uh, perlantikan uh, penjaga harta yeah. bagi anak di bawah umur ataupun anak yang okay you, Macam yang Puan sebut tadi mm -hmm. kan, anak kelainan upaya. Uh, so, uh, boleh. seorang bapa jika membuat uh, uh, wasiat, mm. uh, dia wajar. Um, um, melantik seorang yang dipercayai uh, untuk menjaga, menjaga uh, hmm. penya, uh, apa ni melantik penjaga harta. Apa peranan penjaga harta ni? Penjaga hmm. harta ni basically dia akan uh, memegang harta, hmm. uh, memegang sebagai amanah harta-harta anak-anak ini bawah umur ataupun OKU ini uh, untuk kebajikan anak tersebut. Ya. Yeah. Uh, so jadi uh, penting uh, untuk melantik ah uh, isteri sendiri hmm. tak semestinya akan menjadi penjaga bukan harta, harta tu. penjaga harta. Ah isteri pula ah. tak tahu isteri ke berapa ah. kan takut ah. uh, mak tiri ke mak tiri dengan ah. anak tiri lain pula kan hmm. kisahnya. Okey uh, sebenarnya kita ada pemanggil hmm. ya ketika ini bersama-sama dengan puan Juliana di talian Hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah puan Nazira saya ada soalan. Baik silakan. Uh, macam ni uh, saya ayah saya dia single father lah. So saya ada dengar tadi tentang pelantikan wasi Cuma saya tak berapa pasti sangat pelantikan wasi tu macam mana uh, Apa proses yang yang senang yang senang untuk ayah saya wasiatkan harta dia Dari segi kereta ke, tanah ke ataupun rumah ke Saya uh, faham <tutun> sangat, sangat tentang wasi tu Adakah kena ada lawyer yang uh, yang untuk senang lah, yang yeah, very easy the process untuk kita buatkan wasiat untuk ayah saya tu saja Okey. Adik-beradik tadi aa. berapa orang ya? Aa, saya ada dua adik-beradik. Okey. Baik. Kita dengar aa, jawapannya. Aa, saya saya perempuan, perempuan saya lelaki. So, kalau ikut yang macam Puan Azrael cakap tadi, kita guna faraid lah. Kalau senang cuma aa, mungkin ada lebih cara yang lebih mudah untuk kita membuatkan wasiat. Adakah kena pada ada saksi ada, atau boleh buat surat biasa dan saksi tanda tangan was, wasi yang disebut tadi ataupun yang lebih baik dari segi perundangan kita pergi lawyer mana satu yang lebih lebih efektif lah itu yang saya nak tanya. Okey baik kita dengar jawapannya ya baik. Terima kasih Puan Juliana. Macam mana tu? Ayah dia single father katanya proses yang senang lah. Kena ada lawyer ke? Macam mana Puan Amna? Uh, saya nasihatkan uh, kalau nak buat wasiat pergi kepada pakarnya. Macam kalau kita sakit kita pergi jumpa pakar kan? Mm -hmm. So buat uh, wasiat uh, dengan pakar yang maknanya memang di dalam bidangnya lah. Uh, sebenarnya buat wasiat ni taklah suka mana pun. So you pergi kepada uh, pihak yang boleh menyediakan uh, uh, wasiat tersebut. Mm -hmm. Contohnya pihak kami asal interasi berhad kita ada perancang harta aa, pusaka kami yang boleh membantu aa, prosesnya simple aa, kami hanya perlukan aa, aa, maklumat aa, aa, memberikan maklumat siapa yang diingin lantik menjadi wasi okay. aa, boleh lantik individu yang dipercayai yang ada kewibawaan untuk aa, melaksanakan tugas aa, dan juga digalakkan untuk melantik aa, syarikat Uh, amanah yang uh, menawarkan uh, perlimatan tersebutlah seperti Asalihin trust di berhad okay. so dari segi pengagihannya pula uh, uh, itu ber, ber, berdasarkan kepada hasrat uh, si lah. baik tadi puan uh. juliana ada tanya uh, perlu guna lawyer ke kalau di asalihin tu dah ada lawyernya sendiri ke? macam mana ya yeah. kami kami yang akan menyediakan dokumen tersebut ah. uh, Kaki tangan kita uh, di, uh, dalam bidang uh, perundangan undang-undang uh, sivil -undang dan juga undang-undang syariah kita memang ada department yang khusus untuk membuat my uh, document dia dah package dah. Ya, Jadi tak betul. payah nak pergi lawyer uh, lain yang ni, lain tak ada. Ya? Uh, uh -huh. Kalau buat dengan kami, maknanya uh. kita buat A to Z lah. A to Z uh. Uh, maknanya apa uh, apa uh, uh, dokumentasi dia buat uh, dengan pihak kami, mm -hmm. kami juga boleh dilantik sebagai uh, wasi ataupun pentadbir bagi paka maklumat berkaitan dengan aset dan kita buat pentadbiran uh, secara um, dap, uh, daripada a sampai z lah sehingga kan pengagihan so, terakhir okey proses tu mak makan masa berapa lama tu Tenang tu macam mana? Uh, uh, untuk membuat uh, dokumen wasiat tu sendiri, uh -huh. proses tu sebenarnya dalam tempoh lima hari, klien dah boleh lengkap tanda tangan wasiat. Settle dah masalah. Tak ada lah sampai berbulan ya. Tidak. Nak tinggal uh, wasiat ni. Tidak. Okay. Uh, dengan syarat, dengan syarat. Dia, dia provide kita semua maklumat yang kita nak uh, lah. Nak lah. Okey, biasanya uh, apa antara yang lah yang uh, perlu ada? Kita perlukan uh, salinan IC. Okey. Uh, sekiranya uh, melantik individu sebagai wasi, uh, kita perlukan IC uh, wasi tersebut. Uh, tetapi sekiranya dia nak lantik kami a uh, syarikat amanah Asalin berat sebagai uh, wasi, dia tak perlu provide apa-apalah. Dan maklumat harta. Hmm. Uh, kaedah apa yang nak diagihkan, adakah nak ikut faraid hmm. atau Adakah hmm. pihak asalihin boleh pergi ke ke rumah ke hospital ke contohnya lah? Uh. Ada perkhidmatan macam tu ke? Uh, kena faham yang uh. nak buat wasiat ni mestilah di dalam keadaan waras. Dia waras tapi dia, dia mungkin tak boleh nak berjalan Tak boleh uh, nak bangun Itu macam mana? Uh, kami menyediakan perkhidmatan door to door lah okay. Pergi ke tempat yang uh, klien uh, convenient uh -huh. uh, Berdasarkan uh, perbincangan bersama dengan klien Baik. Kita ada pakar perancangan harta kami Yang bersedia untuk uh, berkhidmat uh, Memberi perkhidmatan kepada semualah Ataupun nak contact kami direct pun uh, Kita bersedia untuk sediakan perkhidmatan Okey memang mudah. ada lebih kurang lima hmm. 5,000 hmm. konsultan hmm. oh, hmm. Jadi mudah lah Dah latih, dah yeah. <laughs> latih. Dan apa Amnah cakap tu macam apa cakap? Kita ni macam seven eleven 24-7 lah Kadang-kadang okay. ha, Dah meninggal Waris setengah kat sini Setengah hmm. kat Tengganu So supaya yang tengah nu uh, Tahu ke tidak kita terpaksa pergi sana Kita pergi sana lah baca <laughs> saya nak lepaskan ha, dia sign nak lah suruh deklarasi saya tak nak semua bagi menantu. Oh ada juga macam tu. Hmm. Tapi hak kami ha, tugas kami ialah menentukan orang yang nak terima dia nak ke dia nak lepaskan. So tugas wasi ni berat juga. Hmm. Jadi wasiat tu ialah salah salah satu instrumen perancangan. Ya. Yeah. Bila kes yang yang apa single parent tadi kan. Hmm -hmm. Kita akan tanya single parent apa you punya hendak. Hmm. Kalau dia kata dia nak hibahkan satu dua harta kepada anak Dia kita sediakan hibah juga hmm. Wasiat sedia ada hmm. Hibah tu Pasal apa? Kita takkan buat hibah Tak ada wasiat Kena ada wasiat Aha. Kita tahu harta dalam pusaka apa Harta dah hibah apa okay. ha, Jadi bila kita buat pentadbiran Kita tahu yang mana dia dihibah Yang mana dalam pusaka Okey, Cakap ha. pasal hibah tu ha. Ramai yang terkeliru Antara wasiat dengan hibah Mungkin hmm. boleh beri pencerahan tak tu Haji? Okey Macam ni lah ha. Hibah tu bagi dari sudut kasih sayang. Okey. Kita nak bagi hibah kasih sayang. Lebih sikit ke Lebih contoh sikit. Tapi dia, kita, dia jaga kita yeah. kan masa sakit Kita tu tak tu. boleh menzalimi waris faraid. Okey. Ah ha, itu important eh. Kita kata saya nak hibahkan 100% kepada anak perempuan yang jaga saya. Tak boleh tak boleh. Kita cuma bagi nasihat dia Kalau nak hibah hibah yang patut hibah. Tapi masih ada harta dalam pusaka. apa harta dalam pusaka tu macam saya cerita kat puan tadi. Hmm bayaran hutang datang daripada harta pusaka. So kita tak boleh hibahkan dan zero dalam darah nama kita tak boleh. Okay. Kita nak settle hutang pertandaiat juga kepada waris-waris yang ditinggal. Kita kena bagi lagi. Cuma nak bagi lebih pada anak perempuan. lah umpama anak perempuan jaga saya, hmm. jaga lepas tu eh sakit dia kita masih jaga. Dia masa sakit ah, anak seorang lagi tu ah, tak dapat jenguk ah, pun. Ah, eh tiba-tiba ah, dah mati ni. sebab ah, sakit harta pula. Ada ah. <laughs> so, juga yeah, macam tu. so kita boleh hibah Okay. tetapi satu aja asrah kami punya kat sini hibah kami ialah hibah mutlak Maksudnya orang tu kena ada 100% ownership ah ha, hibah bercagar ada nama orang lain lah, hibah bercagar ya? tak boleh okey okey katilah dia ada pinjaman kami badan kami kata tak boleh Pasti ada berkaitan dengan peminjam ah. Uh, bank okay. masih Jadi kita tak ada hak maksudnya 100% maksudnya hak mutlak tu harta dia lah harta habis dia, bayar semua harta dia tak ada hutangnya okey uh, tak ada hutang so, uh, bukan kata okay. harta rumah aja hmm. account bank boleh hibah hmm. ya apa ni saham syarikat yang dia dia pegang boleh hibah so harta-harta yang hak mutlak dia 100% hmm. kita boleh hibah tapi bila kita cerita pada seseorang tu bila bila orang datang jumpa tu bukan kita cerita pasal wasiat je hmm. kita cerita keseluruhan dia apa harta dia, apa hutang dia ada. Hmm. Ah ha, kita kena tengok. Dia ya, orang ingat harta tu agih. Hmm. Boleh jadi harta 1 juta, hutang hmm. 900 ribu. Hmm. <laughs> Nilai ah. dia cuma baki 100 ribu bukan satu juta. Ha, ha so ha. orang kena faham tu betul. -betul. Ha. Niat tu net amount. Hmm. Terlepas mencairkan kita tengok berapa baki ada. Okay. Dalam wasiat tu wasi tu dilantik, dia ada ciri-ciri dia. Satu, hmm. pelunasan hutang si mati tu dunia dan akhirat. Hmm. Itu hmm. penting. Keduanya, nak tengok ada tuntutan harta semcarian daripada isteri. Hmm. Ah, ha, pasal isteri cuma dapat satu per lapan mengikut faraid. eh, yeah. Ada dah. dah, dah, dah. Hmm. Ketiga, nak tengok dalam wasiat tu, kita boleh wasiatkan satu per 3 kepada bukan waris. Hmm. Ingat eh Satu per tiga Bukan-bukan waris ada Orang tanya Siapa bukan waris ha, Siapa contoh-contohnya ha, contoh. lah Tuan Haji Anak angkat kita Macam tadi ha, ha, ingat ha, ke tak ha. anak, anak angkat bukan waris Walaupun bukan waris Tapi anak angkat ni lah Yang jaga kita Ya ha. Tapi dia tak berhak Ikut hukum faraid Dia tak ada okay. Cuma kita kata Nak menentukan dia dapat Satu per tiga Kita boleh bagi Ataupun Tambah satu per tiga, kita pun boleh hibahkan. Ha, ha, hibah siap-siap lah siap -siap kalau, siap kalau kepada, macam tu. Ha, hibah siap-siap hmm. ataupun kita kat hmm. asaling kita buat deklarasi hibah. Hmm. Ha, kita ada instrumen yang panggil deklarasi hibah. Harta masih nama kita tapi akad kita buat nak bagi kepada siapa-siapa yang nak bagi. Oh, so dia ada juga. Okay. Ha, eh. hmm. So ha, ini kita perancang. Jadi dalam tu satu per tiga kepada bukan waris, hmm. tuntutan harta pencarian, baki lepas bayar hutang baru kita kata ah, siapa waris faraid dia. Okey, ah. jadi jelas ya eh, hibah dengan wasiat tu memang lain, berbeza hmm. sangat. Okey, baik kita juga nak tahu daripada uh, puan Amna eh, hmm. uh, sebagai contoh, um, boleh ke kalau kita ni tulis wasiat? Kita tulis tu ikut suka hati kita, nak bagi berapa tak ikut hukum faraid. Uh, boleh ke tidak puan Amna Dan katalah ada pula waris tak bersetuju dengan wasiat yang tak ikut hukum faraid tu. Wasiat tu dikira terbatal ke macam mana? <coughs> uh, wasiat uh, kalau tak mengikut hukum Farai, eh, katalah kanlah uh, si bapa buat wasiat nak bagi sama rata uh. kan uh, sama rata anak lelaki anak perempuan dibenarkan okay. dibenarkan sebab itu hasrat saja pesanan bapa tu adalah hasrat dia dia nak nyatakan itulah hasrat dia kan mm -hmm. uh, tetapi pelaksanaan wasiat uh, pengagihan di dalam wasiat tersebut mm. uh, apabila uh, pewasiat meninggal perlulah dipersetujui oleh semua waris faraid yang lain hmm. sebab faraid itu adalah uh, absolute maknanya yeah. uh, maknanya kalau tak ada persetujuan maka siapa yang nak bahagian faraid dia kita perlu bagi siapa yang bersetuju dengan wasiat maka pengagihan boleh dilaksanakan uh, berdasarkan wasiat lah. sebab wasiat tu dia uh, buat sekarang valid tetapi efektif dia adalah selepas meninggal okey katalah hmm. anak lelaki tu bagi dekat kakak tu sama rata. Bagi saya lebih lah ikut hukum Farah mm -hmm. A. Tapi wasiat tulis bagi sama rata. Mm. Adakah wasiat tu akan terbatal sebab ada seorang tak setuju? Wasiat secara total tidak akan terbatal okay. uh, Pelaksanaan wasi itu masih lagi berkuat kuasa ya, uh, Tetapi dari segi pengagihan kan, uh, Pengagihan itu tersebut wasi perlu bagi mengikut, Mak, uh, berdasarkan faraid Maknanya terbantut lah uh, Tidak agi. boleh dilaksanakan Tak boleh dilaksanakan Maknanya dua-dua tak dapat, semua tak dapat uh, Dia akan dapat hak faraid dia hak faraid. Siapa yang inginkan hak faraid dia Maka dia akan dapat ha. Walaupun uh, dalam wasiat itu dinyatakan secara sama rata Uh, perlu diingat hmm. uh, uh, macam saya sebut tadi uh, hmm. uh, wasiat tu bukan uh, sekadar pengagihan, tetapi ada elemen-elemen ataupun ciri-ciri lain yang lebih penting di mana uh, pelantikan wasi untuk memudahkan proses pencairan aset, hmm. uh, pelantikan uh, penjaga harta, kan? Uh, cuma dari segi pengagihan tersebut yang uh, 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 berdasarkan persetujuan uh, kepada waris, waris faraid dan faraid sekiranya tak ada persetujuan faraid itu terpakailah. Sebenarnya wasiat dengan uh, pengagih uh, instrumen-instrumen yang lain hmm. uh, wasiat ni lebih kepada kita nak me, uh, mengendalikan aspek pentadbiran harta pusaka tu sendiri hmm. kan maknanya dari segi liquidation dari segi pe, uh, penyelesaian headset dari segi uh, proses mahkamahnya dari segi penyerahan hak kepada waris-waris yang berhak itu dari segi pentadbiran tetapi pengagihan masih lagi tidak uh, tidak lagi uh, berdasar masih lagi berdasarkan kepada persetujuan dan sekiranya uh, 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 pemilik harta tu inginkan ke uh, ada hasratnya tidak boleh ditentang hmm. tidak boleh dibantah oleh mana-mana waris faraid kita ada instrumen-instrumen lain macam uh, cik Aziz kata kita ada hibah hmm. kita ada Dikerasi harta pencarian Even kita ada amanah. So instrumen-instrumen yang saya sebutkan ni tadi selain daripada wasiat, instrumen-instrumen inilah yang boleh mengimbangi uh, pengagihan uh, di dalam wasiat itu sendiri. Hmm. Uh, di mana instrumen-instrumen ni adalah peng, uh, pengagihan khusus kepada uh, aset-aset tertentu kepada Kena persetujuan waris juga hmm. Kalau macam tu baik tak payah tulis wasiat Aa. Ada yang cakap macam tu Macam mana Puan Amna? Balik-balik uh, kepada kunci <laughs> Kunci, uh, kunci tadi, lah. tadi Kunci dia kita buat wasiat ha. Untuk me Memudahkan Kunci pentadbiran ha. tu Mendapatkan surat kuasa mentadbir Or grant or probate Dengan ha. cara yang lebih mudah ha. Sebab Setiap waris fara' itu kan, Dia ada hak untuk menjadi pentadbir Okey, baik ya, Kan, anak anak sulung Anak nombor dua Anak nombor tiga Anak nombor empat mm -mm. Even isteri pun Ada hak uh, untuk menjadi pentadbir Kan, jadi semua orang nak jadi pentadbir Tapi semua dapat tak kunci boleh kalau, Aa, Semua Semua nak kunci Aa, ha, Kalau ada wasiat Bukan Semua ada Kalau kalau ikutkan semua ada hak Ada hak, ya Tetapi yeah. adakah semua layak untuk jadi pentadbir Takkan ramai-ramai nak jadi pentadbir Pentadbir okay. secara Penyelesaian uh, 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 Collectively ha. ramai... Kepala yang ramai... Pendapat yang ramai... Lebih susah... Betul... Berbanding bergadu orang... Uh, Bergaduh... Dan ha. tak semuanya orang... Uh, tersebut layak... Ha, -ha. Uh, That's why... Memilih seorang ni... Dah pilih seorang... Dan dia kena renounce... Ha -ha. Hak dia katalah yang yang dah lantik seorang yang empat lagi kena menolak ha untuk menjadi pentadbir. Okey. Uh, so, kalau you boleh dapat consensus, okey, tapi kalau di mana, kalau you tengok a uh, kes baru-baru ni, so, kan isteri dengan uh, adik. Hmm. Nak nak uh, betelaga atas dasar Kedua-duanya Berasa bahawa Kedua-duanya ada hak Untuk menjadi pentadbir mm -hmm. So dalam keadaan yang ni Nampak tak ada Persefahaman kan okay. uh, So adalah lebih baik Kita lantik orang Yang kita rasa uh, Tidak bias mm -hmm. uh, Orang yang profesional Orang yang bawa Untuk mentadbir Harta pusaka Yang akan bertindak Sebagai wasi Dalam wasiat kita Baik uh. Kita bercakap mengenai Kepentingan merancang harta mm -hmm. Wasiat kunci Pentadbiran harta pusaka Bersama-sama dengan Tuan Haji Abdul Aziz Perum Muhammad Ketua Pegawai eksekutif Asal Intras Trusti Berhad dan juga Puan Amna Fazilah Ismail Timbalan Presiden Asal As Trusti Berhad. Ini bukan drama. Ini cerita betul eh. Aa, saya bagi contoh lah ya. Aa, saya bagi contoh katalah uh, kita tahu sekarang ni ada orang dia memang tak boleh langsung dah dengan anak dia. Anak dia mungkin anak derhaka. Ya tak pernah balik dan uh, orang kata Terputuslah lah hubungan tu. Tapi dan dalam masa yang sama dia dah tak ada anak lain. Dia ada anak angkat contohnya. Aa, uh, ataupun dia mungkin nak uh, serahkan harta dia atau wakaf ke atau amal jariah kepada orang-orang tertentu. Boleh ke bagi semua harta tetu kepada orang tertentu tapi bukan anaknya sendiri contohlah eh boleh ke tidak tu Uh, kalau di dalam wasiat Ya yeah, dalam wasiat tu uh, dia, dia tak nak bagi pun Dekat waris-waris dia tu Dia nak bagi Kepada orang lain Anak angkat Ataupun untuk tujuan Amal jariah Wakaf je Tak nak lah aku bagi Anak aku ni Hasrat yang ni, ni lah ha. Maknanya hmm. aku mati besok ni Aku nak bagi dekat uh, Pusat tahfiz ni Contoh hmm. Ataupun dia bagi dekat seorang tu hmm. Untuk dia handle lah Sekolah tahfiz Apa-apa lah hmm. Maknanya dia nak Bagi semua harta tu Kepada Amal jariah bu hmm. Ataupun anak angkat Bukan anak, -anak sendiri Contoh hmm. Ha. Dia Hasrat tu boleh dinyatakan uh, Tetapi pelaksanaan Balik-balik kan uh, hmm. Pelaksanaan Hasrat tersebut tu Adalah bergantung kepada uh, Persetujuan waris Faraid. Absolute Satu per tiga Kepada bukan waris hmm. uh, Yang tu uh, Terpakai Kalau dia memang Tak nak bagi kat, uh, uh, Tak nak bagi pun Dekat anak dia Contoh uh, hmm. Katalah isteri dia dah meninggal ha. Tapi harta ni Dia memang nak wakaf Untuk amal jariah Ataupun anak angkat dia Maknanya tak ada kena-mengena Dengan Err uh, waris yang sepatutnya dapat tu boleh ke tidak kalau dia buat semasa hidup ha. uh, dia buat melalui instrumen selain daripada wasiat uh -huh. uh, contohnya dia buat amanah Uh, ataupun dia pindah milik masa hidup Boleh tak ada masalah, tak ada masalah. Uh, okay. Itu tapi pelaksanaannya Pindah milik tu boleh dibuat uh, semasa hidup lah. Bukan efektif selepas meninggal lah. Tetapi kalau dinyatakan dalam dokumen wasiat hmm. Hasrat tu boleh dinyatakan Tetapi pelaksanaan tu Sama ada hasratnya tu boleh dilaksanakan Secara total ataupun 100% tu Adalah bergantung kepada persetujuan waris faraid Yang tidak boleh ditentang oleh waris Adalah 1 hmm. per 3 kepada bukan waris okay. uh, Charity kat Balabangan uh, pun 2 per 3 tu masih lagi remain kepada waris farah itu beautifulnya Islam hmm. sebenarnya kalau uh, banding kita punya wasiat uh, berbanding dengan non-Muslim non uh, non-Muslim non -muslim, you boleh nafikan semua waris farah you hmm. kan maknanya apa hasrat yang you nak nyatakan dalam will dalam wasiat boleh Uh, uh, tu dan tak ada orang boleh challenge tapi wasiat tu kita masih lagi menjaga hak-hak uh, waris faraid you tak boleh nafikan secara total jangan nafikan bab uh. kata tu haji tadi hmm. apa zalim lah eh? ya ah hmm. hmm. zalim kadang-kadang okay. Yelah memang memang apa amnah cakap cerita hmm. tapi kita mau ingat uh, wasiat bukan only instrument. Hmm. Ada lain-lain kita hmm. nak tengok. Hmm. Macam kami Kak, Kak asalihin, Ramai orang buat wasiat. Hmm. Dalam hmm. dalam wasiat dia sebut yang satu per tiga Amnah cakap akan nak bagi kepada bukan waris. Kita pun boleh bagi kepada kita. Hmm. Kita dah mati. Hmm. Kita infakkan. Infak. Bina masjid. masjid. Hmm. Kami bina masjid kat Kambodia ada rumah tafis. Hmm. Jadi saya selalu galakkan orang yang buat wasiat. Infaklah. Hmm. Sedekah dalam wasiat. Kata sepuluh hmm. Anak-anak hmm. yang saleh, uh -huh. kan kita tinggal. Tapi menambahkan kita boleh sebut dalam satu per tiga tu kat siapa-siapa yang kita nak bagi, bukan waris kita, hmm. umpama kepada rumah, hmm. anak yatim, hmm. sekolah tahfiz Bina masjid, ha, kita kita sebut, kita boleh bagi. Ataupun kepada adik beradik yang bukan waris kita hmm. tapi memang miskin. Hmm. Ingat Allah galakkan bagi kepada orang-orang galak -orang, bagi sedekah kepada orang adik-wadi dulu. Hmm. Dan hmm. tu boleh sebut. Ha, jadi kita sebagai wasi. Wasi ni penting tau. Lah. Hmm. Orang ni kadang lupa hmm. wasi ni wasi ah, lah, sebut nama tapi wasi punya tugas dia amanah kena amanah ya yeah, penting amanah. Hmm. Ha, lah puan Nazirah kata amanah. Hmm. Kami sekarang tengah menakbir lebih kurang 400 orang dah meninggal. Hmm. Tugas tu berat. Ha apa kita kena bincang dengan waris hmm. kita kena tengok aset-aset yang dia ada macam tadi puan cita aset dia semua rumah hmm. semua tanah akan satu cairkan satu hmm. untuk menyelesaikan hutang-hutang dunia dia kita terpaksa cerita kat dia orang Betul. ingat kepentingan pada si si mati tu hmm. so kini daripada perbincangan dan bukan kita buat Daripada Sebagai wasi Kita tak akan buat uh, Daripada pikiran kita Kita akan panggil Juru nilai hmm. Harga tu berapa Kita hmm. akan panggil uh, Juru jual So hmm. kita akan bagi tahu kepada waris Ini-ini semua kita Transparent hmm. Jadi bila kita Orang tu mati Tiap-tiap waris Akan dapat penyata Kira-kira hmm. Harta arwah Berapa banyak Pembukaan Berapa banyak Ada agih Berapa banyak lagi baki Tiap-tiap tahun Bulan 3 ke bulan 4 Kita akan bagi penyata Menunjukkan Kami ni tulus dari sudut pengagihan harta. Ah okay. ha, itu itu musta. That's why kalau nak buat wasiat, lantik wasi yang bertauliah. Mm -hmm. Yang tahu tentang hukum hakam Islam dengan civil dan juga dari sudut perakaunan. Macam mana nak kira aset dengan liability, hutang berapa ah ha, kita kena. Jadi macam mana nak negotiate dengan bank-bank? Mm -hmm. Kami negotiate kalau ada orang nak hutang macam mana nak menurunkan. Ha, ini tugas wasi. ...bukan senang. Okey, yeah. memang bukan senang... ...tapi amanah tu penting, ya? Yes, eh. yes. Okey, baik. Tuan Haji, kita nak tahu juga, ya? Eh, contoh, ya? Eh, mm. Katalah dia tulis uh, wasiat... Uh, ...dia dah tulis dah wasiat dia... ...harta mm. dia, mm. rumah, kereta... Mm. ...dalam bank, yeah. sa, sini-sana. Ha. Ha. Tapi, dia terlupa... Uh, dia ada beli benda baru contoh yeah. dan harta tu memang jadi harta lepas tu dia meninggal hmm. ada penambahan harta sebenarnya hmm. di situ adakah wasiat yang lama tu masih terpakai ataupun kena ubah selalu ke macam mana tapi dia terlupa nak ubah yang dia baru tambah tu jadi kalau kita tulis wasiat pada masa sekarang boleh jadi kita dah sebut harta ABC nak kata ha lah -ha. dan, ha -ha. dan dalam proses pula. dalam proses tu kita beli ha -ha. kita tak Uh, kalau dalam proses kita hidup kita ha. boleh bagi tahu syarikat mana umpama a okay. uh, ni saya dah tambah hmm. so bila dia hantarkan uh, butir tambah kita akan tambahkan dalam wasiat kita akan simpan dalam wasiat kalau dia tak sempat nak bagi tahu dia kita apa kita akan tanya ha. dengan waris adakah si arwah ada tambah hasiat ah, uh, Okay Tengok dari sudut baki harta dia berapa uh -huh. ha, Dia akan tambah Jadi bila dia dah tambah tu Baru kita buat permohonan kepada mahkamah Untuk dapat suat kuasa uh -huh. ha, Kita kena buat selepas kita dah kumpul harta-harta dia uh Hutang-hutang dia sah dengan surat mati yang original mm -mm. kita hantar kepada mahkamah dan dapat surat kuasa. Okey, jadi dapat jugaklah. Yeah, dia masukkan biasa. Ya, insya dapat. Kadang-kadang yeah. yeah. kadang-kadang mm. kita dah selesai, tiba-tiba si waris datang ada lagi tertinggal. Ha, oh, jadi so, so kita akan Banyak betul hal dia. <laughs> kita akan proses lagi. Okey, ha, proses lagi. Jadi paling penting Sebab update selalulah harta-harta yeah, yeah. kita tu. Ya. Yeah. Sebab dia uh, wasi ni dia uh, uh, bukan setakat kuasa yang diberi kepada wasi tu, bukan setakat apa yang dinyatakan di dalam wasiat. Mm -hmm. Tetapi adalah semua harta uh, pusaka yang uh, didaftarkan uh, ataupun milik si mati tu tak kiralah you nyatakan di dalam wasiat ataupun tidak. Mhm. Okey. Termasuk juga hutang. Baik. Masuk juga hutang. Okey, hmm. duk dok cakap pasal harta, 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 harta ni. Hmm. Apa sebenarnya antara harta-harta yang boleh kita wasiatkan? Barang kemas gitu kan. Uh, contoh handbag ke jam tangan mahal ke kadang-kadang barang tu koleksi peribadi si mati ni banyak. Uh, kalau contoh eh satu handbag 10,000. Ah uh, kalau kita cair kan maksud kita jual 10,000 tu boleh bagi dah duit tu contoh kan. Handbag pula banyak contoh eh. Jadi macam mana pengagihan ataupun wasiat yang boleh kita tulis uh, dalam uh, tulisan wasiat kita tu untuk kita masukkan dalam wasiat tu. puan. Semua aset sebenarnya Semua boleh? Semua, termasuk valuable items Contohlah, contoh Contoh uh, tadi uh, Barang kemas uh, Barang kemas Okay uh, Painting Oh, a ah, hmm. yang oh. ada value, semua benda yang ada value. Yeah. Collection uh, pribadi, peribadi jam, jam oh. mahal kan? Okay. Ah, uh, handbag boleh? Handbag boleh. Okay. Sebenarnya dia dia merangkumi semua aset yang arwah punya. Yang pun. berharga maksudnya. Yang berharga. Okay. Yang tak berharga pun boleh masuk. Boleh tak? Hmm. Ha, ah, boleh. Contohnya Sebab kita kena agih, faham? Ah, ha, <laughs> okay. kita kena agih. Ah ha, dia katalah ada kita buku, kita buruk. Ah ha, Proton yang oh, lama. Pro okey, kereta buruk. Ha. So kita kena agih kena juga kereta buruk. Hmm. So kita nak tanya siapa ni bagi kat adik lah. Ha, ya. Abang ha. nak duit. Ha. So, nak cash. Lepas tu kita tengok nilai. Ha. Okay. Kita buruk sepuluh ha. ribu cash ada katalah dua puluh ribu kita ha. kumpulkan nilai ni. Haa. Ha. Dan kita tengok okey pembahagian macam mana. Okey. Ikut hukum ke ikut setujuan. Okey katalah rumah. Ha. Kan? Dia ada dia, dia harta rumah je. Jadi nak bagi rumah harta rumah ni tak ada tak ada siapa pun nak duduk kat kampung tu hmm. contoh eh. Hmm. Ha. di Di atas tanah dan rumah tu. Katalah dia jual boleh bahagi semerata. ke macam mana Tuan Haji? Okey hmm. kita tengoklah katalah ada sebiji rumah. Jangan kata kampung kat KL kak lah. lah. Ha, kat okay. okay. yeah. KL ha, lah. Dia at atas okay. rumah. Okay. Sebab kat kampung tak ada orang yeah. nak duduk. ha. ha kita akan nilai okay. harta ni. Ha. Okay. Lepas tu kita tengok dia punya bahagian faraid dia berapa. Ha. Isteri 1.8. Ya, yeah. kena ha. ingat tu. Ha. Semua kena ingat. <laughs> ha. Mak ayah kalau hidup, ha. 1.6. Ha. ha. Lepas tu baki tu ikut nisbah 2.1. Anak hmm. lelaki 2, hmm. anak perempuan 1. Ini ikut hukum faraid. Okay. Kalau nilai tu kata, apa ni, katalah 100 Juru jual Kita jualkan harta Kita akan agih duit Mengikut hukum faraid Atau persetujuan Berapa banyak nak bagi Okay ha. Baik itu cerita pasal wasiat ha. Ada hitam putih Ada ha. asalihin. Ha. Tapi katalah Dia tak sempat pun Nak buat wasiat dengan asalihin lihin ha. Ataupun ha. dengan uh, Tempat yang bertauliah ni ha. uh, Tapi dia wasiat mulut je Yang nanti Mak mati rumah ni Bagi kat uh, Adik lah uh, Tapi dia wasiat mulut je Ah, uh, Kalau yang wasiat mulut Macam ni Dia bagi pesanan Waktu hidup Di hadapan anak-anak ni Boleh ke sebenarnya Pelak, pelaksanaan dia ha. kalau anak-anak ha. tu nak ikut ha. boleh tapi so, maknanya semua orang atas persetujuan bersama ha. tak apalah kita agihkan seperti mana yang mak nyatakan mak kata, ha. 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 tapi sekiranya uh, uh, tak tak ada persetujuan mm -hmm. semua orang tak betul ke mak buat kan mm -hmm. so jadi pihak-pihak ni kena membuktikan ketikai pula perlu mm -hmm. membuktikan kewujudan wasiat tersebut mm -hmm. jadi kena bawa ke mahkamah untuk mahkamah bagikan pengesahan betul ke uh, adanya wasiat tersebut sebab mm -hmm. tak ada bukti kan pesanan mulut aa, je tapi aa, kalau pula mm, voice call so, ke kan apa save save kita send uh, mahkamah ini semua tak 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 terpakai eh nah, ya. ha, tadi tak, tak dia, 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 ah. dia dengar tapi sama ada mahkamah nak terima tidak lain kita mm. ah, panggil orang lawyer tikak bukan keluarga mak saya. Ha. Um, kita nak dia nak buat lah, dia buat ah, video lah. Lah sekarang ni okey hmm, okay. yeah. kalau mak mati rumah ni rumah anak eh anak yeah. ni anak ni jangan nak berebut ah boleh ke tunjuk mahkamah tu dia tak pakai sebenarnya tak pakai ah tak boleh tak boleh bukti tapi boleh dengan syarat bawa ke mahkamah okay. mahkamah mengesahkan, mengesahkan. mahkamah okay. keluarkan perintah hmm. mengatakan uh, wasiat sekian-sekian uh, boleh diguna, uh, betul ada wasiat kewujudan okay. wasiat tu ada uh, boleh lah uh. tetapi selagi tak pergi ke proses mahkamah uh -huh. ataupun tak ada persetujuan tak boleh lah jadi rugilah sebenarnya tak buat wasiat uh. dengan salihin uh. <laughs> betul uh. okey lebih baik buat wasiat lah ya uh. untuk memudahkan perjalanan uh, selepas ibu atau bapa meninggal dan juga si mati ni uh, cuma buat. saya nak tambah uh. sikit Bagaimana mana yang tak sempat buat wasiat katalah Aa. mak ayah dah meninggal ataupun waris-waris mm. lain ada yang meninggal mm -mm. kalaulah uh, dia nak dapatkan perkhidmatan kami mm. uh, untuk menguruskan harta pusaka waris yang dah meninggal tu kita pun ada mm. kita uh, uh, ada buat perkhidmatan pentadbiran harta pusaka sama ada uh, uh, aset kalau bawah 2 juta kita akan uh, membantu waris-waris uh, untuk buat permohonan di unit pesaka ke kecil uh -huh. uh, kalau aset uh, nilaian lebih uh, kita akan uh, boleh dilantik sebagai pentadbir yang mana kita akan menguruskan daripada A sampai Z lah Okey, hmm, baik. Boleh membantu Aris. So, okay. uh, maknanya ada penyelesaiannya sebenarnya. Uh -huh. uh, ada penyelesaian. Bukanlah Jadi, tak ada wasiat, maknanya tak je kan. Uh -huh. uh, tapi boleh juga hadir ke ke, ke, uh, ke, uh, ke kepada kami okay. untuk dapatkan himat. Ah uh, uh, pentadbiran atbesaka. Baik. Katalah hmm. saya ni baru je kerja kan. Harta memang tak ada, rumah tak ada lagi, mungkin ada kereta lah eh. Nak nak tugas saja golongan yang perlu buat wasiat ni. Siapa? Adakah uh, golongan tua je ke atau muda atau semua golongan sebenarnya? Jadi bila nak bawa wasiat ni Bila siapa Yang buat dengan kami ni Sekarang umur orang 45 Sampai 55 Umur 60, 70 Maksudnya Masa duk kumpul buat harta Masa tengah harta ada banyak ni lah Dia tambah lah Harta tu apa EPF harta Betul Takaful harta KWSP tu Rumah bawah pinjaman harta So kita Bagi lama kita akan naikkan Jadi kita ikut anggaran Anggaran umur prorata puan meninggal 79 mm -hmm. lebih kurang lelaki 74 mm -hmm. so daripada sudut kita kerja sampai 74 kita boleh jadi Arti kita dah masuk lingkungan betul. 2 juta 3 juta entah-entah kita hilang ingatan masa yeah. tu nak bagi harta pun dah tak boleh ha. dah ha. so <laughs> important tu kita buat sekarang untuk harta-harta yang kita sedia ada bila kita dah tak ada betul tu ha. so, kita kena ingat pelantikan wasi nak b tu important mm -hmm. especially orang muda-muda mm. masih umur dalam 30-an 40-an anak masih kecil ha -ha. Hmm. siapa nak jaga harta anak-anak yeah, nah. kecil ni hmm. Important tu Ah, uh -huh. ha. oh anak OKU, okay siapa nak jaga budak-budak OKU okay ni? Ah yeah. ha, jadi pelantikan wasi penjaga harta budak ni mm -hmm. ah ha, itu mustahak. Ah ha, Okey, jadi awal lagi bagus yeah. eh tengah-tengah waras yeah. ni ah yeah. uh, buatlah uh, dengan Asalihin contohnya. Yeah. Yeah. Baik, akhir sekali mungkin tulis wasiat di Asalihin dan uh, melantik Asalihin sebagai wasi. Ah uh, penutupnya Puan Amna. Ah uh, uh, Asalihin kita uh, memang ah uh, apa yang kita buat ni adalah perancangan harta dan pentadbiran harta pusaka kita memang khusus, hmm. tak buat benda lain dah so kita specialist dalam bidang ni okay. so uh, maknanya lagi satu, Islam sahaja aa kita dan ha. kita buat untuk orang Islam sahaja hmm. uh, bukan situ kita punya apa ni kita punya kepakaran yeah. uh, so uh, apa yang boleh saya janjikan uh, kepada uh, uh, pendengar kan aa uh -huh. uh, kita bagikan uh, kepakaran Uh, kita dari segi dokumentasi okay. Uh, himat nasihat uh, Supaya dokumen yang kita buat itu nanti uh, Pelaksanaannya tidak menjadi masalah uh, Pengagihan, uh, pentadbiran uh, dan penyelesaian hutang Sehinggalah ke pengagihan terakhir tidak ada masalah lah uh, okay. InsyaAllah Sebab kami uh, Sebab uh, uh, syarikat amanah ni Dia bukan uh, satu syarikat yang main-main uh, eh Syarikat yang main-main Kita You buat dengan individual. Individual mm -hmm. akan mati. Yeah. Uh, wasi tu akan mati. Uh, so. Uh, lebih baik you pergi kepada corporate lah. Okay. Mm -hmm. Jadi boleh pergi bersama-sama dengan Asaline Terasti Berhad ya. Bersama-sama dengan kita. Jadi terima kasih da kepada. Saya nak sebutkan ha. nombor telefon kami. Boleh telefon. boleh. Sebut tu Haji. 03 hmm? 788 095 Okay. Ha, itu dekat Ibu Pejabat. Uh -huh. Kami ada cawangan dekat Johor Bahru. Uh -huh. Dekat Pulau Pinang. Dekat KL. Head eh, headquarters, Dekat Kota Baru dan juga kat Kuantan. Okey. Ha. Dan paling penting as memelihara, melindungi dan mengagih harta yeah. anda mengikut prinsip Islam. Insya a, insya a. Jadi terima kasih kepada uh, Tuan Haji Abdul Aziz Perumuhammad selaku Ketua Pegawai Eksekutif As-Salehin Berhad dan juga terima kasih kepada Puan Amna Fazilah Ismail hmm. Timbalan Presiden As-Salehin Berhad. Sekian program Rancang Harta Pusaka bersama as -Salehin. Untuk waktu ini saya Nazira Noran. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum.